semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala di petang-petangan hari ini kita sekali lagi bersama dengan Pak Haji ya. Bersyukur ya kerana Allah Subhanahu Wa Taala bagi kita boleh lagi bersama dengan program bersama-sama dengan herba ni, belajar herba yang ada di tepi rumah kita, herba yang kita gunakan dalam perawatan ya. Pak Haji telah bercakap tentang 7 petunjuk. Petunjuk yang kedua telah selesai. Kita masuk pada petunjuk yang ketiga ya. Bagaimana kita melihat seorang yang sakit itu supaya kita dapat lihat untuk membuat perawatan yang sempurna. Itu disebut sebagai art of healing. Seni bagaimana kita merawat seseorang. Seni ini penting. Pengetahuan tentang herba satu hal ya, tetapi seni itu satu hal. Kalau kita pun memang ada memiliki pengetahuan tapi kita tak ada seni, jadi dia tak jadi ya. Seni itu bagai kita nak masak sesuatu makanan ya, kalau kita tak pandai untuk mencampurkannya itu, maka dia tak jadi. Jadi itu dinamakan seni. Jadi begitu kita kata seni ni sesuatu yang halus lah ya. Ada orang belajar tentang seni muzik ya, seni apa lagi ya, seni lukisan ya, lukisan yang seni. Ada orang belajar lagi tentang seni suara, seni berseni ya. Dan bila kita sebut saja tentang pengobatan, dia ada seni perubatan, seni. Jadi sesuatu yang halus, sesuatu yang kita harus memerhati dengan pemerhatian yang halus, itu namanya seni. Jadi oleh sebab itu, maka apabila kita membuat perawatan, kita bertemu dengan orang sakit, yang pertama sekali kita kena hidupkan panca indera kita. Hidupkan panca indera kita, maksudnya mata kita, telinga kita ya. Kita boleh menganalisa daripada 7 petunjuk yang Pak Haji sebutkan. Petunjuk yang pertama ialah bagaimana kita lihat dia sebagai seorang yang situasi masa kini ketika beliau datang berjumpa dengan kita tu situasi apa? Situasi gembira, situasi sedih, duka cita yang mendalam dan sebagainya. Hormon dia. Yang kedua, kita tengok dia pula tentang bagaimana kadar vitamin C yang ada dalam tubuh badannya itu. Kalau ada penyakit kulit yang berpanjangan, ya itu permasalahan terhadap vitamin C. Orang yang hisap rokok ya, 3 rokok tersebut kalau dia hisap pada setiap hari, vitamin C nya telah musnah, habis, kosong. Jadi sebab itu kalau kita ambil vitamin C banyak-banyak pun, tapi kalau kita hisap rokok, kosong. Bila kita tidak ada vitamin C ini dia seperti kunci. Kita ambil herba. Kalau kita ambil herba, tubuh badan kita tidak ada vitamin C, seperti kita mengantar bantuan kepada satu rumah yang berkunci. Jadi berartinya dia tak boleh masuk. Sebab itu kita perlukan vitamin C ini. Vitamin C ini adalah salah satu daripada untuk membuka kunci di dalam tubuh badan kita. Itu yang paling penting yang Pak Haji nak ingatkan. Yang ketiga Pak Haji nak sebutkan hari ini, tajuk perbincangan kita hari ini ialah kepentingan omega 3 dalam rawatan. Omega 3 ini ada 3 jenis omega. Omega 6, omega 9, omega 3. Hari ini Pak Haji nak cakap tentang omega 3 dahulu. Bila kita katakan omega 3, dia adalah omega yang tujuannya adalah untuk mengencerkan darah. Seperti mana yang Pak Haji telah terangkan, di negara-negara barat, orang-orang bila usia 40 tahun, mereka akan mengambil ubat pengencer darah. Sebab apa? Sebab darah manusia ini makin menua, makin tua, dia jadi semakin kental. Bila darah itu kental, darah yang berfungsi untuk membawa nutrisi, untuk mengeluarkan keracunan, untuk membawa hormon, untuk mengawal kesemua daripada herba-herba yang kita ambil itu sebagainya, semua ini adalah untuk darah dan blood circulation. Jadi oleh sebab itu, maka apa yang Pak Haji nak sebutkan dekat sini, bahawa setiap kali kita ingin untuk membuat rawatan
kepada seseorang, kita kena pasti dulu darahnya kental atau tidak. Pastikan dulu apakah darahnya itu cukup untuk membawa nutrisi makanan yang kita berikan. Bagaimana kita nak tentukan darah kental atau tidak? Yang pertama, yang pertama, kita lihat pada usia, faktor usia. Jadi oleh sebab itu maka sangat penting kita bertanya kepada orang sakit berapa usianya. Kalau dia kata usianya sudah 50-an ke atas, 60-an, itu makin kental. Makin usia makin jauh semakin kental, makin kental. Maka kita wajibkan, bila kita membuat perawatan kepada orang yang usia 40 tahun ke atas, sudah diwajibkan mengambil omega 3 soft gel. Apa yang akan terjadi bila kita tak ambil omega 3 soft gel? Darah jadi kental. Apa yang akan berlaku iaitu kesemutan di hujung-hujung jari. Hujung jari tangan, hujung jari kaki, ya. Kita tahu bahawa kesemutan itu ataupun kebas, ya, kerana oksigen tidak sampai di organ yang paling hujung ini. Sebab itu kalau kita tengok dalam iridologi, dalam mata hitam itu, pinggir mata hitam itu berwarna biru. Anemia in extremitas. Anemia maksudnya dia kurang mendapat oksigen. Jadi oleh sebab itu maka dia akan rasa di sini ada kebas, kesemutan ini. Di hujung-hujung kaki juga kesemutan. Jadi sebabnya apa? Kekurangan omega 3. Jadi di dalam petunjuk kita yang ketiga ialah omega 3. Omega 3 ini dia mempengaruhi, ya, dia mengandungi apa disebut sebagai DHA dan EPA. DHA khususnya untuk otak, untuk memory. Kita tengok ada ketikanya anak-anak kita jadi ADD, Attention Deficit Disorder. Dia tidak boleh fokus. Sebab apa? Dia tidak mengandungi DHA. DHA itu sesuatu yang penting untuk otak. Jadi oleh sebab itu maka kadang-kadang, ya, apabila anak-anak kita banyak mengambil junk food, ya, mengambil makanan-makanan yang ada MSG yang tinggi, maka kita akan mendapati akan berlaku mereka tak fokus di dalam kelas, tak fokus tengok. Jadi oleh sebab itu maka perlu ada usupan, perlu ada makanan yang mempunyai omega 3. Itu yang kita masukkan ke dalam radix IQ ini, ada DHA, diperkayakan dengan DHA. DHA ini, omega 3 ini lah yang memberikan supaya dia mempunyai kekuatan untuk mengingat, daya memori yang tinggi, dan dia boleh membuatkan seorang itu fokus di dalam pembelajaran. Itu adalah antaranya. Jadi Pak Haji mengambil kesempatan sikit, ya, berkongsi cerita pasal anak-anak. Ya, cerita pasal anak-anak ini, salah satu permasalahan kepada anak kita malas nak ke sekolah. Itu adalah terkait dengan percaya diri, terkait dengan keterlambatan untuk belajar, terkait dengan keupayaan untuk menghafal, terkait dengan keadaan sosialnya yang tidak begitu membantunya. Bagaimana nak selesai ke semua masalah-masalah ini dengan hanya satu produk, iaitu gunakan radix IQ. Radix IQ. Ini adalah antaranya produk yang Pak Haji sebut in future product. Investasi yang kita sebutkan untuk masa depan. Kalau ketika kita sudah tidak ada lagi, ketika kita sudah meninggal, tapi kita tinggalkan anak-anak yang berjaya. Pusaka yang kita tinggal ialah anak-anak. Anak-anak itu adalah merupakan aset terbesar dalam kehidupan kita, yang Nabi SAW menyebut bila sudah meninggal seorang anak Adam itu terputus amalannya kecuali 3. Salah satunya ialah doa daripada anak-anak yang soleh. Doa daripada anak-anak yang soleh. Jadi oleh sebab itu maka kita perlu membuat investasi untuk lahirkan generasi yang soleh ini, insya-Allah. Ya, itu ialah daripada omega 3. Omega 3 mengandungi DHA. Satu lagi, omega 3 mempunyai EPA. EPA ini baik untuk jantung. Ya, sebab apa? Sebab kalau darah kental, maka jantung terpaksa bekerja terus menerus. Dan seperti mana yang kita tahu, jantung ketika Allah menciptakannya, dia terus bekerja dan tidak pernah berhenti.
Kalau jam ada di rumah kita terus berjalan ya, tetapi ada satu saat jam itu berhenti, jantung tak berhenti. Kalau jantung berhenti, apa terjadi? Jadi oleh kerana jantung bekerja tidak berhenti, terus menerus bekerja ini, maka dia tak boleh diberikan dengan darah yang kental. Kalau darah yang kental pula di situ menyebabkan jantung akan jadi semakin lemah. Itu adalah antara permasalahan yang Pak Haji nak sebutkan dekat sini, bahawa kita kena kita kena memastikan bahawa terdapat EPA. EPA itu adalah omega 3. Di mana ada omega 3? Minyak ikan. Minyak ikan apa? Tenggiri biru. Ikan tenggiri biru salah satu ikan yang diambil di Finland. Bila keadaan dingin yang ekstrim, ikan itu dalam keadaan duduk di bawah ais. Ais itu membeku. Ikan pun tidak bergerak, berpuasa. Pada ketika itu ikan mengeluarkan omega 3, minyak omega 3 yang tinggi. Pak Haji selalunya ambil ikan-ikan ini diproses. Kalau kita goreng dia atau kita membakar dia tidak akan jadi kering. Tak akan jadi kering. Dia terus ada minyak, terus mempunyai minyak yang tinggi. Itu namanya minyak omega 3. Baik. Jadi oleh sebab itu, bila kita ambil ikan-ikan di kawasan Arktik, kawasan kutub, jadi kita akan mendapati ikan itu dia memproduce sendiri omega 3 itu apabila musim beku dan dia berpuasa. Manusia pun begitu. Manusia dapat menghasilkan omega 3 bila dia berpuasa. Jadi oleh sebab itu kita tengok bagaimana imam-imam, orang-orang soleh dulu menulis dan menghafal kitab-kitab yang tebal-tebal itu. Imam Asy-Syafi'i menghafal kitab Al-Muwatta yang ditulis oleh Imam Malik. Menghafal dengan kitab-kitab yang besar itu. Dan kita lihat Imam Bukhari, Imam Muslim, mereka menghafal hadis-hadis Nabi. Masya Allah. Sebab apa? Sebab mereka banyak berpuasa. Bila kita berpuasa, maka dia mengeluarkan omega 3 dalam tubuh badan kita. Daya ingatan, daya untuk kita menyerap sesuatu ilmu itu tinggi. Jadi oleh sebab itu, maka kita lihatlah Nabi Daud alaihissalam. Nabi Daud alaihissalam ini kita dapat lihat pada 3 perkara secara umum dalam pengamatan pengobatan. Yang pertama, Nabi Daud, puasa Nabi Daud. 1 hari berpuasa, 1 hari berbuka. Jadi puasa itu membuatkan seseorang itu jadi pintar. Puasa itu membuatkan seseorang itu lebih memahami. Walaupun Nabi Daud menjadi raja, tetapi untuk mendapat makanan harian dirinya dan keluarganya, Nabi Daud membuat baju besi. Bayangkan tengok seorang raja membuat satu pekerjaan yang lain untuk mendapat pembiayaan untuk dirinya sendiri. Inilah nak menunjukkan ketajaman seorang rasul yang Allah puji. Allah memujinya bahawa dia mendapat hasil daripada usaha tangannya sendiri. Biasanya kalau sudah kita ada wang banyak, jadi penguasa, jadi raja, jadi apa sajalah jadi orang-orang besar ini sebagainya, kenapa kita nak kerja lagi? Tidak. Jadi itu adalah di antaranya. Jadi oleh sebab itu, maka begitu juga dalam usul bila kita berniaga. Walaupun kita sudah ada pekerjaan apa, kita sudah jadi pekerjaan di pejabat-pejabat pemerintah, di pejabat-pejabat kerajaan, tapi jangan tinggal. Berniagalah walaupun sedikit. Berniaga walaupun sedikit. Tak kiralah berniaga apa pun, tapi yang penting mesti berniaga walaupun sedikit. Walaupun kita sudah ada pendapatan di tempat-tempat yang lain. Begitulah Nabi Daud alaihissalam. Masya Allah. Yang kedua, Nabi Daud alaihissalam itu berpuasa. Bila dia berpuasa sehari, berbuka sehari, berpuasa sehari, berbuka 1 hari, kita lihat bagaimana Allah memberikan kurniaan kepada beliau, iaitu yang bernama mukjizat, di mana dapat untuk melembutkan besi lalu dijadikan baju besi. Tuan, bapa, ibu sekalian, kita ni bagaimana mujahadahnya yang paling kuat, mujahadah kita untuk bertaqarrub dengan hampir dengan Allah, salah satunya ialah jalan berpuasa. Lapar.
Jadi oleh sebab itu, kalau Allah memberikan kita sikit kelaparan sekarang, ketika COVID-19 ini ada sikit masalah lah, nak bekerja, tak boleh bekerja, kelaparan, besok kita nak cari makan di mana sebagainya, itu sebenarnya mujahadah. Mujahadah dalam perjalanan kita untuk kita menghampirkan diri kita kepada Allah. Kita tahu, bila kita membuat sesuatu atau kita diuji sesuatu, kita kena ada ihsan. Ihsan itu, kita buat sesuatu itu seperti Allah melihat kita. Kalau Allah tak melihatkan kalau kita tak melihat Allah, ya, kita buat seperti kita melihat Allah. Tapi kalau kita tak boleh melihat Allah, kita tahu bahawa Allah itu melihat kita. Itu ihsan. Jadi apapun amalan yang kita buat itu, kita kena rasa, dia panggil taqarrub. Taqarrub ini kita rasa bahawa seolah-olah kita ini hampir dengan Allah. Kita rasa seolah kita dipandang Allah. Memang pun Allah melihat. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa latiful khabir. Baik. Jadi oleh sebab itu, bila bercakap pasal omega 3 ni salah satu jalannya dalam 1 tahun Allah mewajibkan kita berpuasa Ramadan. Sebab itu kita berdoa, mudah-mudahan kita bertemu dengan Ramadan pada tahun ini. InsyaAllah beberapa hari lagi kita akan bertemu dengan Ramadan. Ramadan itu ialah bukan hanya sekadar kita berpuasa, tak makan, tak minum, tetapi yang lebih penting ialah merasakan betapa hidup yang tidak ada makanan. Bagaimana saudara-saudara kita yang berada di negara luar, yang terhimpit di dalam kemiskinan, tiada makanan, peperangan dan sebagainya. Itu adalah antaranya yang ingin Pak Haji ceritakan. Jadi omega 3, ya, kita kembali kepada omega 3. Jadi kita lihat omega 3 ini juga bukan hanya untuk otak atau dipanggil DHA, untuk jantung, untuk EPA, tetapi omega 3 ini juga untuk penyakit-penyakit yang disebut sebagai degeneratif. Apa dia penyakit degeneratif? Penyakit-penyakit yang tidak berusul dengan virus, bakteria. Seperti penyakit sendi, arthritis, misal kata. Tidak ada kuman, tidak ada virus. Penyakit darah tinggi, tidak ada kuman, tidak ada virus. Ya, penyakit jantung, tak ada kuman, tak ada virus. Tetapi penyakit ini mendatang kepada tubuh badan kita, dan apabila telah kita kena dengan penyakit ini, ya, kita dah kena penyakit ini, salah satunya ialah kita mesti lihat omega 3 dalam tubuh badan kita. Omega 3 ini hampir keseluruhan penyakit perlu menggunakan omega 3 ikan. Jadi oleh sebab itu ada di dalam pengobatan herba, kita faham apabila kita menggabungkan herba, kita gabungkan dengan omega 3 atau ikan, dia menjadikan kesannya 13 kali lipat atau 13 kali ganda. Kesan pengobatan itu dapat dirasakan. Jadi sebab itu kadang-kadang orang kata herba ni lambat. Betul. Tetapi tidak semua betul. Sebab ada herba cepat. Bagaimana nak buat herba itu jadi cepat? Antaranya mensinergikan dengan ikan. Ikannya ialah omega 3. Kesannya cepat. Nah, itu ada antara. Yang keduanya, kita sinergikan dengan madu lebah. Yang ketiga, herba itu tidak diambil dalam bentuk tunggal, disinergikan. Sebab hukum sinergi itu ada 4 perkara. Hukum sinergi. Yang pertama, kita nak cari herba tunggal. Apa dia herba tunggal? Misal kata di sini pokok herba tunggal. Okey, kita lihat kepada kopi. Apa herba tunggalnya? Tunggal ali ataupun pokok pasak bumi. Itu herba tunggal. Sinergi, kita perlu sinergi. Sebab sinergi ini yang pertama untuk mempercepatkan keberkesanannya. Jadi dengan tambahan 6 herba lagi, 6 herba tadi untuk backup, untuk mempercepatkan lagi kesembuhan. Yang ketiga, supaya jangan ada kesan sampingan. Kesan sampingan mesti ada di dalamnya ini, mesti ada herba yang bertindak sebagai anti kepada kesan-kesan samping. Bisa kita lihat dalam Ayurveda, Ayurvedic, pengobatan India.
resepi itu kebanyakan dia akan masuk lada hitam. Kerana lada hitam itu menjadi salah satu bahan untuk menghilangkan keracunan. Dia akan masuk sesuatu yang bersifat aromatik. Kalau kita ada pokok tejalawang, pokok halwan, pokok larak. Nah, itu dia. Kemudian kita juga kena mencari, ada 4 tadi ya. Pertama, herba utama. Yang kedua, herba untuk mempercepatkan kesembuhan. Herba untuk mengelakkan kesan samping. Dan herba untuk mengurangi kekerasan obat. Obat tidak boleh bagi terlalu tinggi. Memang betul. Ya, sebab itu kalau kita belajar tentang obat-obatan, seperti mana yang telah Pak Haji sebutkan, orang yang membuat hemodialisis, ya, dia tak boleh guna herba pahit. Kalau dia guna, dia membeku. Itu tengok. Herba pahit ni, misal kata apa dia? Misal kata endograpis ataupun sambiloto. Memang bagus, ubat yang bagus. Tapi kalau kita guna untuk orang yang ada penyakit yang kena masalah hemodialisis, kita tak boleh guna sebab dia membeku. Tengok, sesuatu herba yang baik ini tidak semestinya baik dalam kondisi yang lain. Begitu juga dengan endografi ini, dia tak boleh ambil terlalu tinggi sebab kandungan alkaloid di dalam endografis ini akan menyebab menjadi hipotensi. Begitu juga dengan herba-herba pahit, kita tak boleh ambil terlalu banyak. Kalau kita ambil, dia mengeringkan sendi. Sebab itu ada setengah-setengah rempah-rempahan itu, kalau kita ambil terlalu banyak, dia akan melemahkan sendi. Apatah lagi kalau orang itu selepas bersalin misalnya, dia banyak mengambil ubat-ubat periuk misalnya yang banyak rempah ratus, dia menyebabkan sendinya akan kering. Tetapi sendi akan kering ini misalnya ialah daripada herba yang bersifat pahit. Cuba kita lihat, banyak orang akan menyebut, kalau kita nak ubat untuk penyakit kencing manis, kita bagi herba pahit. Apa herba pahit? Tak kiralah pokok tunjuk langit kah, buah tunjuk langit kah, akar beroto wali kah, ataupun akar daripada buah peria kah dan sebagainya. Kesemuanya yang bersifat pahit. Bila kesemuanya kita ambil sifat pahit, mungkin gula boleh kita turunkan, tetapi sendi kita kering. Sesudah tak boleh lagi solat sambil berdiri, kena duduk. Itulah di antara yang kita mesti faham, ya. Mesti faham betul-betul bahawa ada dalam sinergi tersebut herba utama, herba yang mempercepatkan keberkesanan, herba yang kita gunakan untuk mengelakkan kesan samping, dan kita herba untuk mengurangi kekerasan. Bila kita ambil herba, harus kita tahu apa yang disebut sebagai DOC, Direction of Cure. Bila kita ambil herba, kita kena ingat bahawa herba ini dalam tubuh badan kita ini memang ada sel-sel memory. Memang betul. Sama seperti orang yang sudah kena COVID-19. Bila dia sudah kena atau kena demam campak, dia ada satu memory dalam tubuh badan kita, kita tak kena lagi. Begitu juga orang kena COVID-19 ini, maka apabila dia kena, ada memory dalam tubuh badannya itu. Begitu juga dengan ambil herba. Kerana herba itu adalah unsur luar. Bila kita ambil herba, yang pertama sekali tubuh badan kita tak kenal herba. Tubuh badan kita tidak tahu ini baikkah, ini musuhkah, ini kawankah. Yang dia tahu, bila dia masuk satu benda yang tak pernah dia ambil, dia tak pernah ambil herba-herba ni semua hidup, masuk dalam tubuh badannya, tubuh akan mula reject dulu. Dia reject sampai dia mempunyai pengetahuan, sampai dia mempunyai keserasian, barulah dia tak reject. Jadi reject itu kadang-kadang dia timbulkan apa disebut sebagai direction of cure. Ada 4 direction of cure. Apa dia? Yang pertama, apabila kita ambilnya itu, dia akan mengulangi sejarah lama. Pak Haji bagi contoh, ya, orang yang patah tangan. Orang yang patah tangan ini, wa na'udzubillah, sudah sembuh. Sudah sembuh, elok. Mungkin ada sikit-sikit lah kesannya. Bila dia minum air kelapa, dia akan sakit balik. Sakit balik. Kenapa? Dia mengulangi sejarah lama. Begitu juga dengan orang yang patah tulang,
tercabut sendi, bila dia ambil herba, dia akan memberikan kesan nanti. Kesan sakit semula di tempat yang dia ambil itu. Ya, apatah lagi kalau melibatkan tulang belakang. Dia pernah terjatuh duduk, terjatuh ke belakang begitu, yang efeknya kepada tulang belakang. Slip disc. Jadi bila efek dekat sini, dekat tulang, maka bila kita ambil sesuatu herba, dia akan bagi sakit balik di tulang tersebut. Pertama, mengulangi sejarah lama. Yang kedua, dia akan sakit itu turun daripada atas ke sebelah bawah. Misal kata ya, Pak, Bapak, Ibu yang sedang sakit kepala. Bila kita ambil herba, hilang sakit kepala ni, tapi dia sakit pinggang. Makan lagi, hilang sakit pinggang, sakit di bahagian tumit, di bahagian kaki. Makan lagi, baru dia hilang. Yang ketiga, daripada dia berpindah daripada organ-organ dalaman yang bahaya kepada organ di luar, yang di kulit. Bila kita ambil saja bagi setengah penyakit pesakit yang serius, bila kita ambil dia akan jadi ruam-ruam merah-merah. Dia menunjukkan bahawa ada masalah di sebelah dalam. Ada masalah. Dan kita kena ingat bahawa herba bukan macam minum air kosong. Kalau kita minum air kosong, dia memang tidak ada apa-apa. Kalau kita mengharap tidak ada respon pada tubuh badan kita ini, ya seperti kita minum air kosong. Tidak, herba mempunyai bahan-bahan pengobatan. Itu direction of cure. Ya, yang pertama dia mengulangi sejarah. Yang kedua dia keluar, dia turun atas ke bawah. Ya, yang ketiganya dia keluar. Yang keempat ini dia berlaku, dia reverse mula simptom-simptom awal kita dulu sebelum kita sakit. Sebelum kita sakit teruk tu, Allah bagi simptom apa dia? Demam, flu, hingus, ada sikit discharge keluar hingus, keputihan. Kesemuanya itu kalau kita ambil ubat-ubat kimia, semua dipendamkan. Seperti menyapu sampah di bawah kapet. Memang gejala itu hilang, tetapi penyakit tak hilang, semakin serius. Di peringkat awal kita demam, kita makan painkiller, Panadol, sembuh, alhamdulillah. 3 hari lagi kita demam lagi, kita makan lagi, sembuh. 1 minggu lagi kita demam lagi, kita makan lagi, sembuh. Selepas berapa banyak terakumulasi bahan kimia ni, walaupun satu pil, satu kapsul yang nama kimia, tetap memberikan kesan samping. Tetap memberikan kesan samping. Berbeza dengan ulang-ulaman. Ya, ulang-ulaman misalnya macam ni. Ni apa dipanggil bendir. Kita panggil ni bendi, kacang lendir ataupun okra. Okra taklah macam ni ya, tapi seperti ini. Ini obat. Obat ini tidak semestinya kita rebus. Kalau kita nak rebus, kita rebus. Betul-betul kita rebus. Sampai pecah. Sampai dia pecah. Minum air dia untuk pesakit kencing manis. Warna hijau. Ya, telah Pak Haji terangkan. Warna hijau. Ataupun boleh buat infus saja. Infus saja. Potongnya. Masuk ke dalam gelas begini. Masuk ke dalam gelas. Setelah kita potong, biarkan beberapa jam, lepas tu minum. Tidak perlu rebus. Itu infus. Itu sangat bagus. Hanya menggunakan ini basuh ya, basuh sikit, potong masuk. Tidak perlu rebus. Lendirnya yang keluar, itu obat. Itu sama juga yang dilakukan oleh Rasulullah SAW. Ya, di mana Rasulullah SAW itu merendam buah kurma. Kita juga merendam herba seperti buah. Ini. Itu adalah di antaranya. Untuk apa dia? Untuk batuk. Kita boleh menggunakan untuk darah tinggi. Begitu juga timun. Timun kita boleh ambil potong. Kita buat infus, kita masukkan ke sini. Subhanallah. Untuk apa? Untuk darah tinggi, untuk timun. Untuk mengakalikan tubuh badan. Untuk penyakit keputihan, menggunakan timun. Buah-buah ini tidak semuanya mesti dimasak, ataupun kita kukus, atau kita rebus. Kalau kita rebus, kita minum airnya. Kalau kukus, kita makan buahnya. Ya, jadi
elakkan buah-buah ini daripada digoreng menggunakan minyak. Bila saja kita menggunakan minyak, minyak itu mesti kita ingat bahawa minyak itu kadang-kadang kita menggunakan minyak yang telah terpakai, minyak yang dijual murah, minyak murahan yang dijual di pasar-pasar malam, dimasuk dalam plastik. Minyak itu sebenarnya minyak yang telah digunakan. Pak Haji melihat minyak yang kita goreng untuk RFC itu, setelah kita goreng dia jadi hitam. Selalunya kita buang. Tetapi kaedah di tempat yang lain, bukan di RFC, mereka tidak buang. Buang adalah kerugian. Minyak itu dimasukkan dengan satu larutan kimia untuk menukarkannya daripada hitam tadi menjadi warna kuning semula, sama seperti minyak asal. Dan kemudian ada penapis untuk menapisnya. Tetapi walaupun minyak tadi telah menjadi kuning dan bersih, filter, kerana ada filter yang membersihkannya, namun begitu minyak tersebut adalah telah teroksidais. Bila minyak itu teroksidais, minyak itu dikategorikan dalam minyak yang beracun. Minyak yang beracun. Jadi sebab itu, cuba kita lihat. Kalau ibu-ibu yang menjual goreng pisang, kebanyakan ibu-ibu itu ada fibroid, ada sis, ada kista. Yang menjual goreng-goreng, tak kira lah goreng ubi ke, goreng pisang ke, pisang goreng ke, apakah, yang pokoknya yang goreng setiap hari. Sebab apa? Minyak itu tidak dibuang. Dan mana-mana makanan yang digoreng dengan menggunakan minyak yang telah terpakai ini, semua menjadi sangat-sangat beracun. Sebab itu jadi kista, jadi fibroid, jadi sis. Sebab itu orang yang bercakap untuk perawatan kista, fibroid, sis dan apa juga ketumbuhan dan rahim itu, kalau dia masih lagi tergantung dengan minyak, maka tangan kanan mendirikan, tangan kiri meruntuhkan. Kita makan herba untuk apa? Untuk hilang. Tapi dalam masa yang sama, kita mengambil minyak yang telah teroksida. Beli minyak yang elok. Minyak yang elok. Minyak yang elok ni minyak yang tidak digunakan lagi. Kita pun kalau di rumah kita, jangan minyak itu sampai hitam terus guna. Tubuh akan jadi asid. Dia akan menambah asid urik, asam urat, menambahkan ketumbuhan lagi daripada minyak yang telah teroksidasi, minyak yang telah pun digunakan. Jadi oleh sebab itu, Pak Haji nak pesan, memanglah minyak tu murah, RM1 saja, mungkin 3-4 ribu rupiah saja. Memang murah, tetapi murah untuk menghancurkan sebuah tubuh badan kita yang mahal. Ya, hadiahkanlah sesuatu yang mahal, yang berharga untuk diri kita sendiri. Kita hadiah kepada orang lain satu benda yang berharga. Kita beli HP yang mahal, kita beri kepada anak kita, kita berikan hadiah kepada saudara kita. Apa yang kita hadiahkan untuk diri kita sendiri, sesuatu yang mahal. Kita bukan minta pada pakaian yang mahal, kenderaan yang mahal. Kita minta makanan yang terbaik untuk kita makan, jadi sihat. Itu adalah antaranya. Jadi oleh sebab itu, maka Pak Haji sebut rebus atau kukus. Dua saja istilah dalam pengobatan. Kalau ini boleh diubah, Masya Allah, itu adalah obat. Insya Allah, kalau makanan dalam Pak Haji terangkan, dalam posisi pertama kecilkan piring, yang kedua separuhnya itu daripada buah-buahan, sayur-sayuran, separuhnya itu adalah daripada karbohidrat, dan sebahagian lagi ikan atau daging. Sihat. Bismillah. Hari ini banyak orang busung lapar. Tidak, busung lapar busung, tapi busung kenyang. Busung kerana makan banyak. Sebab apa? Sebab kita ini banyak lagi orang binasa dalam makanan yang melimpah. Daripada banyak orang binasa juga kerana kekurangan makanan. Tapi yang makan berlebihan itu banyak yang juga
kena dengan pelbagai penyakit menyebabkan kematian. Jadi oleh sebab itu maka apa yang Pak nak sebutkan tadi ialah minyak. Cerita pasal omega 3 juga minyak ya. Baik, jadi kalau kita boleh kita nak guna minyak apa? Ya, minyak apa? Pak Haji mencadangkan boleh gunakan minyak sawit, boleh. Minyak soya boleh, tetapi kita kena elakkan daripada mengambil GMO. Ini satu yang penting. Banyak tanaman-tanaman hari ini ataupun misal kata minyak jagung lah kata. Minyak jagung GMO. Ya. GMO ialah genetic modification. Ya, bila dia ubah genetik itu. Yang paling teruk GMO asasnya haiwan plus dengan tumbuh-tumbuhan. Hancur. Jadi oleh sebab itu Persatuan Se-Eropah Soya Se-Eropah pernah membakar ladang mereka puluhan ribu hektar. Sebab apa? Sebab mendatangkan penyakit-penyakit yang aneh kepada keluarga mereka. Betul. Hari ini mereka tanam jagung GMO, soya GMO, tapi mereka bukan guna untuk diri mereka sendiri. Yang sendiri tak guna GMO, mereka buat untuk ekspor buah-buah yang besar GMO. Bila kita ambil itu, dia mendatangkan pelbagai penyakit yang aneh-aneh, memunculkan penyakit. Itu satu bab. Yang kedua, memusnahkan sistem imuniti dalam tubuh badan. Itu satu bab. Ketika virus COVID-19 ini datang menyerang, sistem pertahanan tubuh badan tidak ada, hancur. Berjatuhan orang-orang kita satu persatu. Sebab apa? Sebab makanan yang mereka ambil pada setiap hari itu tidak membina imuniti tubuh badan mereka. Itu adalah antaranya. Benar kalau bapa, ibu, tuan-puan, saudara-saudari fikir bahawa tubuh badan ini sesuatu yang berharga, sesuatu yang bernilai, usia itu sesuatu yang bernilai, ubahlah daripada banyak menggunakan minyak. Kalau guna minyak yang elok. Jangan guna minyak berkali-kali. Ubah kepada rebus dan kukus. Rebus dan kukus. Ikan pun begitu. Ya, apabila kita mula dengan rebus ataupun kukus ini, masya-Allah kita akan dapat balik kesegaran. Segar balik tubuh badan kita itu. Ya, daripada kita mengambil yang bentuk minyak. Baik. Minyak ini salah satu ya yang kita bincangkan iaitu minyak zaitun lah. Betul? Minyak zaitun itu ada 3, omega 3, omega 6 dan omega 9. Fungsi omega 3 adalah untuk mencairkan darah. Jadi oleh sebab itu maka kita perlu ambil. Fungsi omega 3 adalah untuk penyakit degeneratif. Penyakit apa pun semua. Bolehlah Pak Haji katakan semua penyakit perlukan omega 3 kecuali orang yang ada masalah darah cair. Kalau orang ada darah cair, macam mana kita nak tahu ya? Banyak orang tanya, macam mana nak tahu? Kalau dia luka, tak mau berhenti lukanya, keluar terus sebagainya, itu darahnya cair. Jadi oleh sebab itu, maka kebanyakannya, tetapi kalau usia sudah macam Pak Haji ni, darah kental. Darah kental. Bila darah kita kental, dia kurang oksigen, selalu sakit kepala, selalu rasa kesemutan, kebas di ujung jari. Sebab apa? Sebab oksigen itu kurang, makanan itu kurang. Sebab apa? Darah mengalir perlahan, tidak kuat, tidak cepat. Jantung terpaksa pompa dengan kuat sebab darah itu kental. Diikuti dengan dinding arteri yang menebal, menyebabkan salurannya jadi semakin sempit. Jantung terpaksa kerja kuat. Akhirnya overwork, jatuh, collapse. Jadi sebab itu maka pastikan kena ambil omega 3 dalam setiap hari. Ya, omega 3. Kalau kita tak ada omega 3 saja, minyak zaitun pun dah boleh. Kalau kami tak ada minyak zaitun, apa? BCO? Boleh. Itu kita ada 3 kekuatan minyak kat situ. Omega 3 daripada ikan, daripada nos, daripada squalene. Satu. Yang kedua daripada kelapa. Yang ketiga daripada zaitun. Kan 3 ada di depan kita. Mau tak mau. Baik. Bagaimana dengan habatus sauda? Masya Allah.
Ini yang sukar dimengertikan. Jadi hari ini Pak Haji ambil sikit tentang perbincangan tentang Habbatus Sauda. Orang yang mempunyai darah kental ni salah satunya ialah penyakit DM, penyakit kencing manis. Sebab darahnya itu ada gula. Bukan darah tu kental saja, kerana dia ada gula. Bila dia ada gula, permasalahannya dia akan sakit di kakinya. Di kakinya akan ngilu. Panas. Panas sebab apa? Radang. Radang sebab apa? Sebab aliran darahnya itu mengalami ketersumbatan. Kita perlukan omega 3. Omega 3 apa yang paling terkuat? Masya Allah. Di sini kita dapat lihat betapa cantiknya hadis Nabi SAW. Bila Nabi mengatakan Habbatus Sauda itu ubat untuk semua penyakit. Kenapa Nabi menyebut Habbatus Sauda itu ubat untuk semua penyakit? Sebab darah, blood circulation itu perlu untuk semua penyakit. Blood circulation itu perlu untuk semua penyakit. Adakah penyakit yang tak perlu aliran darah yang betul? Mana ada? Tak ada. Sebab kalau kita aliran darah kita tak bagus, nutrisi tak dapat bawa. Aliran darah kita tak bagus, racun tak dapat disingkirkan. Kalau aliran darah kita tak bagus, oksigen tak cukup. Jadi Habbatus Sauda Nabi kata ubat untuk semua penyakit. Kerana dia fokus kepada salah satunya ialah blood circulation. Statement atau bukti Pak Haji? Nanti orang akan bertanya Pak Haji, ni Pak Haji, statement ataupun bukti? Bukti. Statement dan bukti. Yang pertama, kalau sudah datang pada Nabi SAW, bagi Pak Haji tak pertikaikan lagi. Statement ke, bukti ke, Pak Haji kata betul lah. Sadaqtu ya Rasulullah. Benar engkau wahai Rasulullah. Benar. Kau benar. Pasal apa? Buktinya apa? Buktinya baik. Nah, bagi ibu bapa yang kena penyakit kencing manis, yang sakit ngilu di kaki, cucuk tu macam jarum tikam-tikam tu sebagainya, kesemutan, kebas seperti berjalan di atas angin, seperti berpijak di atas kapas, minum minyak Habbatus Sauda. Minum 1 senduk pada waktu malam. 1 senduk, 1 sudu besar lah. Senduk Indonesia, Malaysia 1 sudu besar. Minum bersama air hangat, air suam. 1 je. Waktu pagi 1, waktu petang 1. 3 kali. Lihat sakit lagi atau tidak? Tak sakit. Hilang. Ketika kita tak boleh tidur itu, sakit itu, panas itu, minum minyak Habbatus Sauda. Bagaimana kalau saya gunakan soft gel? Soft gel boleh tapi 50%. Berartinya dia tak boleh berfungsi 100%. Ya, kita faham ya, dalam bentuk-bentuknya ada bentuk soft gel, ada bentuk minyak, ada bentuk kapsul, ada bentuk berbagai-bagai bentuk persediaan herba ni. Tetapi Pak Haji cadangkan minum minyak Habbatus Sauda itu. Sudah besar. Habbatus Sauda ini warna apa? Hitam. Sesuatu yang berwarna hitam untuk penyakit kencing manis. Cuba kita sebut benda hitam. Habbatus Sauda. Hitam betul lah. Habbatus Sauda memang Sauda tu hitam. Apa lagi? Tebu hitam? Ya, tebu hitam sekarang telah dikeluar di Brazil. Tebu hitam digunakan untuk penyakit kencing manis. Lagi? Apa lagi? Sesuatu yang hitam, apa dia? Kulit kayu manis kan? Kehitam-hitaman? Ya. Walaupun dia manis, tapi dia hitam. Ayam hitam? Ayam hitam, betul. Buat sup ayam hitam. Ayam hitam itu, bapa ibu, cari ayam yang hitam semua. Kakinya hitam, tulangnya hitam, apa dia punya bulunya hitam. Bukan mulut dia, lidah dia hitam. Mulut dia hitam. Daging dia hitam. Rebus buat untuk sup untuk orang yang ada penyakit kencing manis. Jadi kalau kami lihat satu hitam, bagaimana kalau ketan hitam, pulut hitam? Masya Allah. Ambil 1 sudu pulut hitam atau ketan hitam, 1 senduk tu, masuk ke dalam air, gelas tinggi. Biar gelas tu agak tinggi sikit macam tu.
Masuk satu sudut, tuang air panas, kita tutup semalaman. Besok minum. Waktu pagi 1/3, waktu tengah hari 1/3, waktu malam hujungnya habiskan. Tengok gula turun atau tidak? Turun. Ketan hitam itu jadi ubat untuk penyakit DM, penyakit kencing manis, diabetes mellitus. Pasal apa? Sebab dia hitam. Ya Allah, warna itu memainkan peranan yang penting. Kalau warna hijau, hijau pun untuk darah juga, untuk dapatkan oksigen yang mencukupi. Kalau warna hitam, untuk gula. Kalau warna merah, untuk jantung. Jadi kalau warna kuning, untuk hati. Baik. Jadi oleh sebab itu hitam tu apa? Kalau kita kaji di sudut ilmu sains dan kita kaji dalam ilmu pengobatan herba, dia sebut begini. Jadi ahli-ahli herba dia tidak melihat, dia tidak melihat bahawa penyakit itu, penyakit kencing manis itu tidak ada masalah pada pankreas atau insulin. Tidak ada masalah pada pankreas dan insulin. Ini ilmu apa pula? Banyak orang akan sebut ini betul ke Pak Haji ni. Ya. Kan yang menjadikan gula itu banyak masuk kerana insulin yang tidak cukup, tak peka sel-sel pankreasnya itu nak mengeluarkan insulin, sampaikan gula itu menjadi melempah di dalam darah. Kan betul begitu? Ya. Pak Haji faham itu. Tetapi di dalam teori 4 unsur. Baik. Itu hujah di dalam pengobatan moden. Sekarang izin kepada Pak Haji nak berhujah di dalam pengobatan herba. Pengobatan herba ini dia percaya bahawa kita ni ada 4 unsur: tanah, air, api dan angin. Terjadinya masalah kencing manis ialah kerana unsur tanah. Unsur tanah. Apa itu namanya unsur tanah? Tanah ini sejuk dan lembap. Betulkah? Kita tengok begini. Jika tanah itu air, sejuk dan lembap itu air, sejuk dan kering itu tanah. Jadi penyakit kencing manis ini, DM ini ialah sejuk dan kering sifat dia. Kalau sejuk dan kering, sifatnya sifat tanah. Berartinya penyakit DM ini adalah kerana kekurangan sama ada vitamin atau mineral. Itu 2 saja. Sebab unsur tanah ini paling kuat didominasi dengan mineral. Ada kekurangan mineral dalam tubuh badan seorang yang menyebabkan pankreasnya itu terganggu. Itu dia. Jadi kita ambil pada dia panggil sebab awalnya. Kita tidak ambil pada penghujungnya. Sebab apa berlaku permasalahan kepada pankreas, insulinnya tak mencukupi, sebab apa? Kita balik kepada asalnya lagi. Usulnya lagi. Usulnya sebab tanah. Tanah ni mineral. Baik. Mineral ini seperti mana yang Pak Haji telah terangkan. Orang mati bila dibakar, abunya itu dibuat test sama seperti orang mati, tubuh badan manusia dibakar, dites sama dengan mineral yang ada dalam bumi. Tetapi orang kencing manis kalau mati, dia tidak ada satu mineral, ada satu mineral yang kurang. Apa dia? Selenium. Selenium. Jadi selenium ini biasanya ada di tempat-tempat yang berwarna hitam. Mineral selenium ini ada di tempat-tempat yang berwarna hitam. Yang kedua, bukan sakat selenium, tapi kromium yang paling penting. Krom. Jadi selenium ini biasanya ada di atas kawasan tanah Gunung Merapi. Kalau kita kata di Pulau Jawa tu, tanah-tanahnya itu mengandungi selenium yang paling tinggi. The powerful antioxidant untuk menghilangkan semua kita punya permasalahan kita. Tetapi ada satu lagi yang uniknya, yang khususnya, yang ada adalah habbatus sauda.
yang ada dalam tebu hitam, yang ada dalam apa-apa yang berwarna hitam, iaitu kromium. Krom. Jadi bila tidak ada krom, maka pankreas itu akan menghadapi permasalahan. Krom nak ambil dari mana? Tumbuhan yang hitam. Kalau ubi hitam. Lagi berwarna, lagi hitam, lagi bagus. Pernah tengok tak ubi menjalar itu? Ada satu ubi menjalar yang isinya itu bukan warna hitam dah, tetapi berwarna apa? Tapi bukan warna kuning, bukan. Yang kuning tu untuk liver, tapi yang berwarna agak ungu. Ungu tu nak kehitam-hitaman. Ubi itu terbaik untuk orang yang kena penyakit kencing manis. Sebab apa? Dia mengandungi krom. Tengok warna pun sudah tahu kata dia mengandungi krom. Kromium. Jadi oleh sebab itu, maka fungsi kita nak kena cari krom. Di mana ada krom? Di mana ada krom? Kalau di tempat Pak Haji ni ada. Maksudnya di Gunung Jerai ni ada. Di sebelah sinilah, sebelah singkir laut ini. Orang sini tak panggil singkir laut, dia panggil singkiak laut. Singkir laut ini, di sini ada tumbuh krom. Krom tumbuh. Masya Allah. Adakah krom tumbuh? Krom ni tumbuhan kah Pak Haji? Bukan. Kalau dia bukan, dia itu apa? Haiwan kah? Bukan. Dia itu apa? Mineral. Bagaimana mineral itu tumbuh? Dia keluar daripada di pinggir-pinggir gua atau di kawasan yang ada di sini panggil weng. Weng tu kawasan begini. Bukit, di antara bukit ada lembah ke bawah ini ada air. Sini selalu orang panggil bahasa utara weng. Kita panggil macam wadi. Ya, ada air. Bila ada air dekat situ, maka itu sebenarnya Allah sudah buat untuk semua binatang-binatang turun minum air ketika haus. Binatang perlu air juga. Di atas gunung ada kambing misalnya, satu contoh. Namanya kambing gurun. Kambing yang hidup dalam hutan. Orang buat minyak kambing gurun. Ya, sebagainya untuk patah. Itu nanti akan kita cerita nanti, ya. Baik. Jadi dalam hutan itu ada kawasan lembah yang ada air. Di situlah harimau makan, di situlah kambing gurun makan, di situlah rusa makan, di situlah pelanduk makan, di situlah ayam hutan makan. Semua mengambil air daripada daerah tersebut. Maka di situ Allah tumbuhkan garam bukit yang berwarna hitam. Garam bukit tumbuh. Bila kita pegang, ya betul garam. Garam betul-betul garam. Maka pada ketika itulah kita lihat binatang-binatang merawat diri mereka sendiri. Mereka pergi jilat di garam itu, lalu mereka makan untuk menguatkan tulang-tulang mereka, untuk menyihatkan tubuh badan mereka, untuk mencukupi krom dalam tubuh badan mereka. Ya, mana ada binatang ada penyakit kencing manis, mana ada harimau kencing manis. Kalau ada harimau kencing manis, siapa yang nak pergi tesnya? Buat glukos test. Siapa yang nak buat? Baik, jadi oleh sebab itu, maka Pak nak sebutkan krom itu tumbuh. Dia adalah daripada jenis batu-batuan yang berbentuk garam, dipanggil sebagai garam bukit yang berwarna hitam, keluar daripada kerak bumi, mengalir keluar dengan izin Allah dan atas arahan Allah, untuk memberi makan makhluk-makhluknya yang bernama harimau, musang, serigala, burung, ayam di atas muka bumi ini, dalam hutan. Lalu manusia mengambil iktibar daripada kejadian ini. Manusia tengok. Ilmu ni kebanyakannya ilmu daripada memerhati, observe. Kita tengok burung. Bila dia tak sihat, burung tak sihat, dia akan lari pergi ke laut, dia akan
masukkan muncungnya itu ke dalam air laut. Burung terbang pergi ke laut, dia junam sikit, dia kenakan di paruhnya air laut. Dia ulang beberapa kali untuk menyembuhkan kesakitan yang ada pada tubuh badannya. Guna garam. Masya Allah. Jadi ini banyak lagi cerita-ceritanya tentang kehidupan yang boleh kita mempelajarinya. Kita belajar kadang-kadang daripada universiti kehidupan, universiti kepada alam ini. Jadi untuk tu maka krom ini tumbuh, garam ini keluar, maka garam itu diproses. Diproses kalau dalam produk kita ada di dalam produk yang namanya Deep Sea Malaysia. Itu ada krom, ada garam. Baik. Kalau kita suka nak ambil kat situ, ambil kat mana? Dah, sudah. Di lada hitam boleh. Ketan hitam boleh. Paling mudah habbatus sauda. Ambil. Baik. Nah, bila sebut habbatus sauda, maka Pak Haji kembalikan semula kepada tajuk perbincangan kita tadi. Habbatus sauda ini dia mengandungi kromium yang tinggi, digunakan untuk merawat saraf masalah kaki bagi orang yang ada masalah DM, hangat, sakit, ngilu waktu malam yang tak dapat tidur. Di samping itu dia mengandungi omega 3 yang menyihatkan jantung untuk blood circulation. Dia juga mengandungi bahan antihistamin yang digunakan untuk sistem sel immunity, mempunyai zinc yang tinggi, mempunyai kromium yang tinggi, mengandungi selenium yang tinggi, mengandungi the powerful antioksidan ada di dalam habbatus sauda, salah satu daripada herba yang terbaik di kalangan herba-herba yang terbaik di dunia. Siapa yang memberikan penyataan ini? Dia adalah seorang Rasul, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hari ini kenapa habbatus sauda tidak popular? Sebab dia dari hadis. Sama seperti Pak Haji sebut kenapa kakadir tidak popular. Sedangkan kakadir Rosella itu 70 kali lipat vitamin C-nya berbanding dengan jeruk, limau. Kerana kakadir itu tumbuh di negara umat Islam. Kerana habbatus sauda itu petunjuk daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan tumbuh di negara-negara umat Islam. Kerana pertimbangan pengobatan itu mengambil kira juga dalam bisnes, orientasi ekonomi. Dalam bidang ekonomi, pengobatan bukan lagi jadi ihsan. Pengobatan bukan lagi jadi tempat kita sama-sama menolong orang sesama manusia, sesama saudara, tetapi pengobatan sudah jadi tempat rebutan untuk mencipta kekayaan hidup di dunia. Dia sudah menjadi satu bisnes yang menguntungkan. Ini berbeza dengan pengobatan di sisi Islam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajar kita tidak boleh kita menjadikan pengobatan ini sebagai salah satu daripada cara untuk mencipta kekayaan. Sebab itu kita baca dalam hadis-hadis al-hijamah berbekam. Ada larangan mengambil upah berbekam, walaupun ada yang mengizinkan. Rasulullah juga memberikan upah kepada orang yang membekamnya dengan upah yang tinggi, boleh, tapi tak sampai kita meletakkan satu takrif yang tinggi, tak boleh. Orang sakit nanti orang tanya pula, Pak Haji letak harga tinggi-tinggi boleh, kenapa? Pak Haji letak harga tinggi sebab di belakang Pak Haji ni ramai pekerja-pekerja. Hasil daripada satu botol ni harus dibagi beratus-ratus orang. Orang yang jual harus bagi satu orang saja. Satu. Yang kedua, walaupun Pak Haji menjual yang ni, Pak Haji ceritakan, kalau mau buat sini silakan. Ubat darah tinggi, murah aja. Buat kecil manis, murah saja. Ambilkan ini saja. Itu dia antaranya. Ini misalnya apa dia? Ubat buasir, ambayan, kangkung rebus minum. Untuk ketombe, potong dalam air, basuh dekat kepala.
Macam shampoo tu tapi taklah berbuih, tapi hilang ketombeknya, kelemonya hilang. Ambil ni. Ini pucuknya ni. Buat ulang-ulaman, celur sikit untuk ubat lawas. Orang yang ada sembelit. Untuk buasir, untuk sembelit, untuk makan murah. Itulah. Tanya, ni. Apa ni? Dipanggil apa ni? Ubi putih kah? Carrot putih, carrot putih. Carrot putih ini buat untuk memecahkan batu dalam ginjal. Parut air dia, parut, ambil airnya tu, diperah, minum. Pecah batu ginjal tu. Ya. Insya-Allah, tengok macam ni putih. Dan untuk ubat demam bagus. Minum airnya juga. Ya, itu di antaranya. Tapi kalau kita nak campur dengan madu lebah boleh. Kita potong, masuk ke dalam madu lebah, simpan selama beberapa hari, kemudian minum madu lebah tersebut. Hancur juga batu karangnya itu. Insya-Allah, itu di antaranya. Baik, itu yang Pak Haji nak sebutkan. Ini di antaranya. Ini jamur. Jamur ini kalau kita faham betul-betul, dia tumbuhan peringkat rendah, dia sejuk dingin. Jadi kalau kita demam, kalau kita ambil ini bertambah demam kali. Dia demam lagi. Tapi dia akan naik semula jika kita teruskan. Banyak orang yang tak tahan kerana dia sejuk, bila kita ambil dia makin demam, dia kata demam. Demam. Tapi dia akan balik semula nanti. Dia akan jadi kuat sistem imun kita, tapi dia akan turun dulu. Masalahnya orang yang ada penyakit HIV, jangan ambil ni. Pasal apa? Orang yang ada penyakit HIV, dia sudah lemah imunitinya, daya tahan yang lemah. Bila ambil ni dia turun, drop terus, meninggal terus. Tak sempat naik balik. Kalau yang lain sempat naik, tapi HIV tak boleh. Jangan bagi jamur, nanti meninggal orangnya tu. Nanti itu yang kita harus faham. Ada beberapa herba yang tak boleh kita berikan, yang tak boleh kita berikan nanti bersama dengan ubat-ubat kimia. Nanti kita akan belajar nanti, insya-Allah, herba-herba yang tak boleh kita beri. Kalau kita dah ambil ubat-ubat kimia misalnya, misalnya dia sudah ambil ubat-ubat pencair darah, dia tak boleh ambil minyak galis. Galik tu apa dah? Minyak daripada bawang putih. Kalau ambil dia akan stroke. Ambil ubat pencair darah, tak boleh ambil galis. Banyak lagi yang kita kena tahu tentang herba, komplikasinya yang bersifat kontra dengannya. InsyaAllah bersama dengan Pak Haji terus belajar. Jangan pernah jemu-jemu. Belajar dan terus, dan share, like, komen sikit-sikit. Tulis itu, Assalamualaikum Pak Haji, ini saya daripada Semarang ni. Wah, Masya Allah Tulis-tulislah sikit-sikit, menggembirakan hati. Pak Haji pun tengok, wah ini dia, Masya Allah Jadi yang kemudian, hantar pada teman-teman. Jangan hantar kepada anggota kita saja, ahli kita saja. Tak apa, siapa pun tak mengapa. Kalau dia tak suka, dia tak payah tengok. Kalau dia suka, mudah-mudahan di sini obat yang dia sedang cari ada di sini. Akhir sekali, Pak Haji nak pesankan, tadi terlupa nak simpulkan bahawa ada ini ubat kita untuk buasir. Jangan potong iaitu namanya ficus. Terbaik ficus. Jangan potong. Kalau ada buasir yang keluar yang orang nak minta potong, jangan potong. Baik, jangan lupa Black Radik. Jangan lupa bagi ni spray sajalah, bagi nampak muka kita, bagi nampak putih bercahaya. Nanti ada orang kata, Pak Haji tak apalah, spray habis boleh ambil lagi. Jika kami macam mana? Yang habis beli lagi. Ya Allah, ya Tuhan, jangan berhitung. Hadiahkan sesuatu yang berharga pada diri kita sendiri. Hadiahkan. Sihat itu harganya sangat-sangat mahal. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.